Sebenarnya kaji selidik MKN itu berdasarkan bukan dari segi perlu atau tidak diperketatkan, tetapi bagaimana mereka ingin menyambut hari raya nanti. Ada tiga soalan yang dikeluarkan. Yang pertama, sama ada mereka ingin berhari raya di rumah sendiri dalam keluarga dengan keluarga di dalam rumah tersebut. Yang kedua soalan dia, sama ada mereka akan membenarkan hari raya dengan saudara mara terdekat, tapi bukan daripada dalam rumah tu. Soalan ketiga ialah sama ada mereka ingin berhari raya bersama saudara mara daripada jauh dan juga jiran-jiran tetangga. Ada tiga soalan yang dikeluarkan oleh MKN. Dan ada 215,712 responden yang menjawab. Daripada soalan tersebut, soalan A yang jawapannya akan menutup pintu rumah mereka kepada orang luar, hanya keluarga sendiri, sebanyak 74%. Yang kedua tadi, saudara mara terdekat 20%, yang ingin buka juga kepada jiran tetangga 6%. Kalau inilah trennya, pandangan daripada orang ramai, mana kita tak perlu, saya tak rasa bimbang sangatlah. Sebab 74% tidak mahu membuka kepada orang luar rumah mereka di waktu Aidilfitri nanti, hanya keluarga di dalam rumah saja. Dan itulah sebenarnya harapan daripada kerajaan, walaupun kita buka untuk 20 orang untuk hari raya pertama tersebut. Tetapi kalau pandangan 74% daripada responden ini mengatakan mereka tidak membenarkan orang lain datang beraya kecuali keluarga yang berada di dalam rumah mereka saja. Kalau semua orang buat macam ini, alhamdulillah, tak timbullah kebimbangan kita. Takut kalau merebaknya jangkitan COVID-19 ini dan akan berlaku pertambahan COVID positif sempena dengan Hari Raya Aidilfitri nanti. Jadi saya, kalau inilah trennya, saya harap yang 20% dengan 6% tadi juga akan membuat perkara yang sama seperti dengan kumpulan yang menjawab soalan A tadi, iaitu beraya dengan keluarga di dalam rumah yang sama. Pasti kalau kita buat seperti ini, insyaAllah kita boleh putuskan rantaian COVID-19 ini. Kerana ramai yang takut ada kluster baru, iaitu kluster balik kampung.